Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin diumum sebagai Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu secara rasmi hari ini bagi penggal 2019 hingga 2022. Manakala Menteri Besar Perak Dato' Sri Azmat Faizal Azumuh diumumkan sebagai Timbalan Presiden Bersatu bagi tempoh yang sama. Kedua-dua mereka merupakan calon tunggal yang bertanding bagi jawatan berkenaan untuk penggal ini, manakala jawatan bagi pengerusi parti tidak ditandingi oleh mana-mana individu. Keputusan rasmi diumumkan pengerusi jawatankuasa pemilihan parti Tan Sri Syed Hamid Albar menerusi satu kenyataan. Tiga naib presiden yang dipilih pula ialah Menteri Pertanian dan Industri Makanan Dato' Sri Dr. Ronald Kiandi, Menteri Kanan Pendidikan Dr. Razzi Jidin dan Adun Paya Rumput Datuk Muhammad Rafiq Naiza Mohaidin. Seramai 23,438 perwakilan mengundi semasa persidangan bahagian yang berlangsung di seluruh negara semalam. Dalam reaksinya, Datuk Seri Ahmad Faizal berikrar memperkasa bersatu. Beliau percaya dengan komitmen ahli dilengkapi barisan kepimpinan hebat, usaha berkenaan dapat dilaksanakan. Sebagai timbalan presiden ini sekadar untuk membantu presiden, tetapi untuk memperkuatkan parti adalah tugas semua ahli dan juga pemimpin-pemimpin sedia ada. Jadi I have no problem untuk menjalankan tanggungjawab kerana saya fikir Parti Bersatu ini lengkap mempunyai pemimpin-pemimpin yang hebat-hebat yang boleh membantu saya.